Salam sejahtera, salam menjulang pendidikan negeri Sarawak. Saya Cikgu Mariana Siting, kaunselor pendidikan daerah daripada uh, sektor psikologi dan kaunseling, Pejabat Pendidikan Daerah Baram. Saya berharap agar semua rakan guru dan AKP di sekolah dalam keadaan yang sejahtera dan sehat hendaknya. Di kesempatan ini saya akan berkongsi satu tajuk literasi daripada modul kesejahteraan psikologi warga Kementerian Pendidikan Malaysia ataupun lebih dikenali sebagai program hashtag #3A Aware Alert Action. Tajuk literasi yang akan saya kongsikan dengan semua rakan guru dan AKP kali ini ialah kemurungan derita dalam senyap. Saya percaya semua kita pernah mendengar atau membaca serba sedikit informasi mengenai kemurungan kerana akhir-akhir ini sejak pandemik COVID-19 topik ini hangat dibincangkan di media sosial dan jumlah individu yang mengalami masalah kemurungan semakin meningkat. Mari kita lihat apa itu kemurungan. Kemurungan adalah gangguan perasaan seseorang yang menyebabkan individu tersebut berasa sedih berpanjangan, keletihan dan ketiadaan tenaga, cepat marah serta hilang minat dalam aktiviti harian. Okay, individu yang mengalami kemurungan, mereka akan mengalami satu perasaan sedih yang sangat mendalam dan berlaku dalam tempoh yang panjang. Jadi keadaan ini mungkin disebabkan oleh berlakunya peristiwa yang memberi kesan kepada kehidupan mereka contohnya seperti kehilangan atau kematian orang tersayang okay? dan disebabkan oleh kemurungan ini mereka mengalami keletihan dan ketiadaan tenaga disebabkan oleh fikiran yang tidak terkawal sehingga mengganggu mereka Uh, mengganggu mereka tidur ya menyebabkan gangguan pada uh, tidur mereka ataupun dikenali sebagai insomnia. Selain itu mereka juga uh, cepat marah okay, kerana emosi tidak stabil dan mungkin bukan mungkin ya dan mereka mula uh, mengasingkan diri daripada uh, orang lain. Jadi kalau ada dalam kalangan rakan-rakan guru dan AKP yang uh, mengalami perasaan seperti ini boleh hubungi saya di PPD uh, supaya saya boleh Uh, berkongsi uh, pautan ataupun uh, link saringan das uh, depression anxiety uh, stress scales untuk tuan-tuan dan puan-puan jawab dan keputusan akan di-emailkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Jadi tahap stres, kebimbangan dan uh, kemurungan akan dapat diketahui pada masa itu. Juga jangan risau ya kerana uh, keputusan ujian saringan ini sulit. Okey. rakan kan sekalian uh, kemurungan ini boleh dihidapi oleh sesiapa saja. Tidak kira umur, jantina atau bangsa. Dan tidak kira sama ada personaliti seseorang itu introvert atau extrovert. Okay. Dan kemurungan ini juga boleh berlangsung sehingga berbulan-bulan atau bertahun-tahun sekiranya tidak dirawat. Okay, saya sertakan di sini uh, sedikit gambaran dalam uh, fikiran individu yang mengalami kemurungan. Kalau kita lihat ya, sangat bercelaru dan serabut. Tapi inilah uh, realiti yang dialami oleh individu-individu yang sedang mengalami kemurungan. Kesakitan uh, yang mereka alami ini umpamanya ada peperangan yang sedang berlaku dalam fikiran dan perasaan mereka. Okay, dan saya berharap agar gambar ini dapat membantu kita untuk memahami rakan-rakan, uh, ahli keluarga atau saudara mara yang kita kenal yang sedang mengalami kemurungan. Okay, mari kita lihat apa penyebab kepada kemurungan ini. Yang pertama ialah uh, perubahan kimia dalam otak iaitu berlaku ketidakseimbangan kimia, neurotransmitter serotonin dan nerofinafin. Okay. Kalau dari sudut biologi, kesenjangan bahan kimia dalam otak, iaitu uh, neurotransmitter serotonin, telah terbukti terlibat uh, dalam uh, pembentukan penyakit uh, kemurungan ini. Neurotransmitter serotonin ini mempengaruhi mood, uh, rasa sakit kita dan juga uh, ini juga uh, yang membantu kita tidur. Okay? Yang kedua ialah bakal keturunan. Ada dalam kalangan ahli keluarga yang pernah mengalami kemurungan. Okay? dan yang ketiga ialah peristiwa uh, hidup ya peristiwa hidup seperti uh, kematian kehilangan atau trauma yang memberi kesan mendalam dalam hidup seseorang. Jadi bagi individu yang uh, sedang mengalami kemurungan, sokongan daripada ahli keluarga dan juga orang-orang terdekat sangat-sangat diperlukan. Jadi kita jangan judge mereka dengan apa yang sedang mereka alami. Okey? Seterusnya ialah uh, ubat-ubatan. Ada setengah jenis ubat yang boleh mencetuskan uh, episod kemurungan. Tetapi apabila ubat-ubatan ini dihentikan, jadi uh, kemurungan itu akan beransur hilang. Okay, uh, penyebab yang seterusnya ialah corak pemikiran. Terdapat corak tertentu dalam pemikiran yang boleh mencetuskan kemurungan. Ini termasuklah bagaimana persepsi kita kepada diri sendiri, kehidupan dan dunia secara keseluruhannya. cara kita berpikir dan menanggapi sesuatu perkara itu sangat penting ya, kerana ia akan membentuk pemahaman dan persepsi kita terhadap sesuatu perkara. Kita perlu filter setiap perkara yang masuk ke dalam fikiran kita. Okay? Kita ambil apa yang penting dan patut saja. Kita tidak boleh serap ya seperti span ya, kerana itu akhirnya akan membawa kesengsaraan kepada diri kita kerana kita terlalu banyak berfikir walaupun benda itu tiada kaitan dengan kita. Okey. Uh, penyebab seterusnya ialah stres ya. Punca stres juga berupaya mencetuskan episod kemurungan sekiranya tidak terkawal. Paling penting ialah kenali punca stres dan atasi stres tersebut dengan cara yang sehat. Okey. Dan peristiwa lain yang boleh mencetuskan kemurungan termasuklah penyalahgunaan dadah, ketagihan arak, menghidapi penyakit serius atau tinggal dengan orang yang menghidap penyakit tersebut. Okey, tanya yang terakhir ialah bagi wanita yang baru melahirkan anak postpartum ya apabila mengalami tekanan semasa dalam tempoh berpantang. Okey. Tanda-tanda dan gejala kemurungan. Yang pertama ialah kesedihan atau kekosongan perasaan yang berpanjangan. Dia sentiasa rasa sedih, rasa kosong, rasa diri tidak berguna. Dan benda ini berlaku dalam satu tempoh masa yang panjang. Kedua, hilang minat atau keseronokan terhadap hobi dan aktiviti-aktiviti lain yang biasanya mendatangkan keseronokan. Kalau sebelum ini dia minat bersukan, dia minat pergi gym, tiba-tiba stop rasa tidak minat dan mahu mengasingkan diri daripada orang lain. Yang ketiga ialah cepat rasa letih dan tidak bertenaga. Yang keempat, perasaan pesimistik dan mudah putus asa. Perasaan pesimistik ini ialah dia cenderung untuk melihat keburukan sesuatu peristiwa dan akan menyebabkan dia terus rasa kecewa ataupun putus harapan. Okay. Perasaan bersalah. Perasaan bersalah ini mungkin disebabkan oleh peristiwa masa lalu yang tidak diselesaikan dan dibawa kepada masa kini. Contohnya seperti dendam ataupun kehilangan orang tersayang masih belum move on daripada apa yang telah berlaku, okay? Dan rasa diri tidak berguna. Ini adalah tanda-tanda dan gejala pada individu yang uh, mengalami kemurungan. Okay, gangguan tidur bangun terlalu awal ataupun berlebihan tidur. Ini yang kita panggil sebagai insomnia ataupun hypersomnia untuk tidur yang berlebihan. Okey. Seterusnya ialah hilang selera makan dan penurunan berat badan, rasa lebih baik mati, kadang-kadang disertai dengan percubaan bunuh diri. Di sini mereka sudah ada suicidal thought ya, sudah mula berfikir untuk menamatkan riwayat mereka. Okay. rasa tidak tenteram dan mudah marah, kurang daya tumpuan dan ingatan. Kita lihat kemurungan. siapa yang berisiko. Okay. Sesiapa saja boleh mengidapi kemurungan. Tetapi risiko yang lebih tinggi ialah pada individu yang pernah mengalami kemurungan pada masa lepas. Okay. Pernah disahkan oleh doktor mengalami kemurungan and then they stop, dapat rawatan. Dan apabila berlaku lagi satu peristiwa yang memberi kesan dalam kehidupan dia, kemungkinan besar dia akan mengalami semula kemurungan tersebut. Okay. Ataupun kepada mangsa penderaan yang pernah mengalami trauma masa lalu. Okay, kalau tidak dirawat akan menyebabkan kemurungan. Yang kedua ialah mempunyai ahli keluarga yang mengidap kemurungan. Yang ketiga mengidap penyakit kronik seperti kanser, diabetes, hipertensi, sakit jantung, kesakitan yang berpanjangan. Yang keempat hilang anggota tubuh badan secara tiba-tiba. Mungkin disebabkan oleh kemalangan ataupun penyakit. Kematian orang yang disayangi secara tiba-tiba. Okey, penceraian, masalah rumah tangga ataupun keluarga, masalah keuangan, penyalahgunaan dana dan arak, pengambilan ubat-ubatan tertentu dan tekanan di tempat kerja. Jadi, pencegahan. Kita lihat langkah pencegahan yang boleh kita lakukan ya. Kita cegah cegah lebih baik daripada mengubati. Ketahui penyakit anda, buat pemeriksaan kesihatan secara berkala. Okey, patuh kepada ubat-ubatan dan rawatan susulan yang diminta oleh doktor, bertenang dan sentiasa bersikap positif, amalkan gaya hidup sehat. Yang kelima, self-care. Yang ini lebih kepada self-care, melakukan aktiviti yang menyenangkan dan menggembirakan. ya. Contohnya, bersenam, menonton wayang, menyertai aktiviti keagamaan dan sebagainya. Dan pecahkan tugasan yang besar kepada yang kecil dan mengikut keutamaan. Bijak menguruskan kerja dan rehat yang cukup. Okay, rawatan. Penyakit kemurungan boleh dirawat. Lebih 80% daripada pesakit boleh disembuhkan sepenuhnya dengan rawatan teratur dan intensif. Jadi contoh-contoh rawatan bagi orang yang ada masalah kemurungan ialah pengguna, penggunaan ubat antidepresan, terapi elektrokonvulsif, psikoterapi dan juga kaunseling. Okey, apa yang perlu anda lakukan apabila disahkan mengalami kemurungan oleh doktor? Yang pertama, dapatkan rawatan dan terapi secara berterusan. Ini mengikut rawatan susulan yang diminta oleh doktor. Yang kedua, sokongan ahli keluarga dan orang terdekat sangat-sangat penting. Yang ketiga, cari seseorang yang boleh dipercayai untuk berkongsi apa yang kita rasai. Yang keempat, mengurus kerja dan aktiviti dengan teratur. Yang kelima, ialah buat aktiviti yang membuatkan anda gembira. Okey. Secara kesimpulannya, penyakit psikiatri bukan satu sumpahan. Seperti mana penyakit kencing manis, darah tinggi, kanser dan pelbagai jenis penyakit lain, depresi adalah sejenis penyakit yang ada punca-punca dan ada cara rawatannya. Namun, rawatan bukan semudah telan ubat setiap hari, tapi ia perlukan penglibatan pesakit, penjaga dan paling sering kita lupakan ialah peranan masyarakat. Jadi peranan masyarakat sangat penting dalam membantu individu yang sedang mengalami kemurungan. Jangan judge mereka kerana kita tidak tahu apa yang sedang dialami oleh orang-orang yang sedang mengidap kemurungan. Kita tahu bahawa stigma masyarakat terhadap pesakit ini masih sangat tabu dan seringkali dikaitkan dengan kurang iman. Tuan-tuan dan perempuan, penyakit kemurungan ini tiada kaitan dengan iman seseorang. ya. Jadi mari kita sama-sama bantu ahli keluarga, rakan-rakan atau pasangan kita yang mungkin sedang berjuang melawan kemurungan dan masih dalam rawatan. Okay, jadilah pendengar kepada mereka, hargai perasaan mereka dan mungkin dengan cara kita mendengar, kita menyelamatkan satu nyawa. Okay, be kind to your mind. Mari sama-sama kita menjaga kesejahteraan dan kesehatan mental kita. Okay. Sekian. Terima kasih.